Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar anak-anak tingkatan 5 semua? Saya harap kamu semua berada dalam keadaan sihat walafiat. Baiklah, pada hari ini kita teruskan PDPR kita. Hari ini hari Ahad, 1 hari bulan 8 2021. Okey, hari ini kita nak belajar bidang akhlak. Pelajaran 18, tajuk tawaduk menzahirkan kesucian jiwa. Anda sudah bersedia? Okey, kita lihat satu persatu ya. Pertama kita lihat standard kandungan dulu. 6.19 merumus konsep tawaduk serta mengamalkan secara beradab dan istiqamah. Kemudian kita lihat standard pembelajaran, apa yang perlu kamu tahu dalam pembelajaran kali ini, apa yang perlu kamu capai dalam tajuk ini. Di akhir pembelajaran, murid dapat 6.19.1 menyatakan pengertian dan dalil nakli sifat tawaduk. 6.19.2 menjelaskan contoh sifat tawaduk yang diamalkan oleh Rasulullah. 6.19.3 merumuskan hikmah tawaduk. 6.19.4 mengamalkan sifat tawaduk dalam setiap keadaan secara beradab dan istiqamah. Okey, kita pergi kepada standard pembelajaran yang pertama, mengetahui maksud tawaduk. Okey, apakah maksud tawaduk? Tawaduk bermaksud sikap kerendahan hati kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan sesama manusia. Dalil nakli sifat tawaduk. Apakah bukti daripada dalil Al-Quran ataupun hadis bahawa adanya sifat tawaduk ni ataupun adanya Allah suruh kita bersifat tawaduk? Okey, Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Bismillahirrahmanirrahim, wa ma tawadha'a ahadun lillahi illa rafa'ahullah. Yang bermaksud, tidaklah seseorang memiliki sifat tawaduk, iaitu rendah hati, kerana Allah, melainkan Allah akan meninggikannya. Maknanya, Allah akan meninggikan orang-orang yang mempunyai sifat tawaduk. Allah akan memuliakan orang-orang yang mempunyai sifat tawaduk. Kita lihat contoh sifat tawaduk yang diamalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan boleh juga kita amalkan. Kita jadikan contoh ya. Okey, saya mengambil 3 contoh daripada sifat tawaduk yang diamalkan oleh Rasulullah. Contoh yang pertama ialah tawaduk dalam pergaulan. Contoh yang kedua ialah tawaduk dalam rumah tangga. Contoh yang ketiga ialah tawaduk dalam makanan. Semua adalah contoh yang telah ditunjukkan oleh Rasulullah. Okey, kita pergi kepada tawaduk dalam pergaulan. Daripada hadis Sahih Al-Bukhari yang bermaksud dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu bahawasanya baginda pernah berjalan melewati anak-anak kecil, lalu baginda mengucapkan salam kepada mereka sambil berkata, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melakukannya. Maknanya Rasulullah kalau sedang berjalan berjumpa dengan anak-anak kecil, dia akan memberikan salam. Dia sangat merendah diri. Walaupun diri dia itu adalah seorang pesuruh Allah ataupun Rasulullah, tapi dia merendah diri dan memberi salam kepada anak-anak kecil. Inilah contoh sifat tawaduk yang diamalkan oleh Rasulullah yang perlu kita ikuti. Okey, yang kedua, tawaduk dalam rumah tangga. Hadis daripada Sahih Al-Bukhari yang bermaksud, Urwah bertanya kepada Aisyah radhiyallahu anhu,
Wahai Ummul Mukminin, apakah yang dikerjakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika bersamamu di rumah? Lalu Aisyah radhiyallahu anhu menjawab, baginda melakukan seperti apa yang dilakukan oleh salah seorang daripada kalian jika sedang membantu isterinya. Baginda menampal selipar, menjahit pakaian dan mengangkat air. Jadi kita nampak Rasulullah menolong isterinya di rumah, membantu isterinya melakukan kerja-kerja di rumah, walaupun dirinya tu adalah seorang rasul, ada pangkat lah, menjadi seorang ketua umat Islam pada ketika itu, tapi dia di rumah, dia tawaduk, dia merendah diri, menolong isterinya, melakukan kerja-kerja harian. Inilah contoh sifat Rasulullah yang perlu kita ikuti. Okey. Tawaduk yang ketiga, contoh yang ditunjukkan oleh Rasulullah ialah tawaduk dalam makanan. Hadis daripada Sahih Muslim yang bermaksud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah mencela makanan. Jika baginda suka, baginda akan memakan makan makanan itulah. Manakala jika baginda tidak suka, baginda akan meninggalkannya. Jadi, bagaimana akhlak Rasulullah bila berhadapan dengan makanan? Kalau makanan tu sedap ataupun baginda suka, baginda makan. Tapi kalau makanan tu dia tak suka ataupun kurang enak lah, dia tak cakap apa-apa, dia tinggalkan saja. Dia tak bising lah, dia tak mencela makanan tu. Inilah sifat tawaduk yang perlu kita ikuti. Sifat tawaduk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya kita lihat hikmah tawaduk ataupun apakah kebaikan bersifat tawaduk ni. Okey, yang pertama, dikasihi masyarakat kerana tidak bersikap sombong. Maknanya tawaduk ni boleh menghilangkan sikap sombong. Yang kedua, mendapat kedudukan yang mulia di sisi Allah kerana sentiasa bersyukur. Tawaduk ni Allah angkat. Siapa yang bersifat tawaduk, Allah angkat mulia di sisinya. Yang ketiga, membentuk keluarga yang harmoni kerana saling menghormati. Keluarga pun akan menjadi aman, damai, tenteram, sakinah, mawadah, warahmah. Kenapa? Kerana di dalam keluarga tu, dalam rumah tangga tu saling tolong menolong seperti yang Rasulullah tunjukkan. Okey. Okey, kita nak lihat. Mari kita saksikan sedikit video pendek selama 3 minit berkaitan tawaduk ataupun berkaitan sifat tawaduk. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita sifat tawaduk. Hasan al-Basri pernah mengatakan, kau kalau ingin belajar tawaduk, kau keluar rumah. Ketika engkau melihat orang yang lebih tua dari engkau, katakan pada dirimu. Ini Hasan al-Basri mengatakan, katakan kepada dirimu, nih orang tua, dia beribadah kepada Allah sebelum aku beribadah. Artinya dia lebih baik dari aku. Ketika kau melihat anak muda yang di bawahmu, maka katakan, ya Allah, dia lebih baik dari aku karena aku berbuat maksiat dahulu sebelum dia berbuat maksiat. Maka insya Allah kita akan menjaga diri kita. Dan ingat, sifat sombong ini siapa yang memilikinya? Iblis. Dia mengatakan ana khairun minhu. Fir'aun, ana. Kemudian Qarun mengatakan ana. Jangan. Kau pun ketika mendapatkan hidayah, melihat orang lain tidak benar, ya Allah, mudah-mudahan dia mendapatkan hidayah. Doakan dia. Hilangkan perasaan itu. Dan kau memohon istiqamah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Karena terjadi, Rasul sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang dua orang, yang satu ahli maksiat, yang satu ahli ibadah. Karena yang ahli maksiat ini terus berbuat dosa, yang ahli ibadah menvonis, mengatakan Allah tidak akan mengampuni dosa. Allah tidak akan mengampuni dosa.
Allah murka kepada orang. Man dzalladzi yata'alla alayya an la aghfirah. Siapa yang berani menvonis orang kalau aku tidak akan mengampuni dia? Allah mengatakan qad ghafartu li fulan wa ahbattu amalah. Aku telah mengampuni dosa fulan dan amalanmu semua aku gugurkan, kata Allah. Gara-gara kesombongan dia. Maka hati-hati jamaah. Antum enggak tahu, mungkin orang ini punya keimanan. Allah, di masa Rasul sallallahu alaihi wasallam, antum ingat dengan seorang sahabat yang dipecut karena minum sampai dicela sama para sahabat, dilaknat. Apa kata Rasulullah SAW? La tal'anu, kalian jangan bantu setan melaknat dia, jangan. Sesungguhnya dia cinta kepada Allah dan Rasulnya. Mungkin perawakan dia kita lihat bukan orang yang taat, tapi mungkin dia punya pahala yang jauh lebih baik dari pahala antum. Kita husnudzon sama orang dan kita berdoa buat dia. Hada wallahu a'lam bissawab. Nah. Okey. Kita baru selesai mendengar video ringkas tazkirah tentang sifat tawaduk. Betapa mulianya orang yang mempunyai sifat tawaduk. Okey. Kita disarankan, kita disuruh supaya bersifat tawaduk, sehingga kan apabila kita melihat orang yang lebih kecil, kita mesti merendah diri. Kita mesti menyangka bahawa kita ni banyak dosa sebab kita dah lama hidup. Bila kita berjumpa dengan orang yang lebih tua, kita juga mesti bersifat tawaduk dengan menganggap orang itu sudah lama melakukan kebaikan. Kita ni muda lagi. Kita ni baru saja melakukan kebaikan. Begitulah sifat tawaduk. Jumpa dengan siapa saja mesti merendah diri, dan Allah mengangkat orang yang bersifat tawaduk ni sangat mulia di sisinya. Baiklah, saya harap kamu mendapat manfaat daripada pelajaran hari ini. Dan saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pelajar yang telah mendengar video saya. Kita tangguhkan pembelajaran kita pada hari ini dengan tasbih kafarah dan surah Wal-'Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal-'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr.